daripada sudut jaga jarak yang kita lihat di sini, kita akan mendarat di landasan mendarat nombor 3 KLIA. Warna agak tebal juga. Tapi yang pastinya di Sepang ataupun di Kuala Lumpur tidak akan sama sesejuk di Hanoi. Itulah gamaknya kot. Bukit Pelanduk. Sungai Sepang sepadan antara Negeri Sembilan dan Selangor.
Oh lah, tak rasa langsung. Yang naik apa kita orang mendarat tu dekat Iran. Dengan sini sekali sama. Okey, kita dah sampai di landasan nombor 3 KLIA dan akan menuju ke terminal di KLIA dulu. Okey, setakat itu kita akan berjumpa lagi pada masa yang akan datang. InsyaAllah. Assalamualaikum We have landed at Kuala Lumpur International Airport and you will be disembarking at Asia's